Kalau kita lihat kepada peristiwa yang baru berlaku, umpamanya kita lihat hari ini seolah-olah gambaran yang diberikan di mana seolah kerajaan yang dipilih oleh rakyat dicabar dengan tunjuk perasaan satu demi satu. Dan saya telah menjelaskan kepada tetamu asing saya yang bertanya tentang adakah ini menunjukkan bahawa ada kerana adanya tunjuk perasaan bahawa kerajaan pemerintahan hari ini tidak popular, sedangkan adanya suara akar umbi yang mencabar tentang mencabar pemerintahan yang ada hari ini. Saya berkata bahawa kalau kita lihat kepada parlimen yang ke-10, iaitu parlimen yang dipilih dalam pilihan raya 1999, semasa tempoh parlimen yang ke-10, tak berlakunya begitu banyak tunjuk perasaan. Kita tidak digemparkan dengan berbagai-bagai isu atau berbagai sebab dan berbagai perkara yang membawa kepada tunjuk perasaan. Tetapi dalam parlimen yang ke-11, kita melihat bagaimana dah mula apabila dah dekat-dekat dengan cerita nak ada pilihan raya untuk parlimen ke-12 ini, kita pula mendengar atau menyaksikan adanya tunjuk perasaan. Analisa saya, yang pertamanya, ramai yang dah demam pilihan raya. Dan mereka yang demam pilihan raya ini sengaja mengadakan tunjuk perasaan kerana di dalam parlimen yang ke-11, Barisan Nasional telah mencapai kejayaan yang begitu baik, iaitu pada pilihan raya 2004. Dan kerana mereka, iaitu pihak pembangkang, merasakan bahawa mereka tidak begitu berjaya, kalah dalam setiap pilihan raya kecil yang diadakan, tentulah mereka mencari isu untuk menaikkan semangat mereka sendiri kerana mereka sedang mengalami juga demam pilihan raya. Kerana kalau tidak adanya demam pilihan raya, saya pasti bahawa tunjuk perasaan itu tidak akan berlaku. Itu yang pertama. Yang kedua, masa parlimen yang ke-11, bilangan kerusi yang dipegang oleh parti-parti pembangkang agak besar. Dan dalam parlimen yang ke-11 ini, bilangannya agak mengurang. Dan sebab itu, mereka sentiasa mencari sebab untuk mengadakan tunjuk perasaan, untuk kononnya memberi gambaran bukan kepada rakyat Malaysia, tetapi memberi gambaran kepada dunia luar bahawa Malaysia juga seolah-olah hendakkan kepada people's power, kuasa rakyat, dengan tunjuk perasaan atau protes jalanan, demokrasi jalanan yang dianjurkan oleh pihak-pihak tertentu.